Hello. Okay, good afternoon YouTube. So today I'm on the way to get my motorcycle for dyno. Because if I want also to finalize the carburetor setting. See how it goes. This is in Cheras. So technically, yeah, before this we're just guessing. Means that we try, we change the pilot jet, we change the main jet, and then we try the motorcycle without any digital reading. So I decided to send my K-Lite for dyno and see what are the power output like, and if possible also today to finalize the carburetor setting, so don't want to play around anymore. So I will continue after this. Stay tuned, guys. Baru pasang beli tu. Ha? Beli tu baru pasang. Ya. Tayar dia lepas belakang tau. Alamak. Boleh tak?
musim belakang. Betul tak? Kita bedal je lah kan. Oh, sebab ada api tu yang tak keluar dia punya ni eh? Haa, sebab kalau macam LC, jalan wiring ni tak sama macam ni. Ini kalau dia besar daripada kuil, kuil CDI tu. Itu memang sistem dia lain sikit. Oh. Tapi kita dah ajar-ajar kat situ, try dengan dapatkan graf satu pun. Kalau lepas tu okey lah. Hmm. Haa, memang selalu kalau macam keris, DFI, semua okey macam. Oh, okey. Kita tengok tiba-tiba dia duduk reset tadi kan? Dia hilang terus. Haa. Tak ada macam. Sidai ada kat sini. Sidai ada ni belakang. Itu bukan. Itu apa? Itu apa? Itu apa? Dia tak ada di sini kata ni. Haa, bawah seat. Ini bukan ni? Eh? Itu bukan sidai. Saya muliakan yang tu sidai juga tapi bukan. Yang tu dia punya relay ke? Dia relay depan belakang dia relay dia lagi. Baik buat ni. Ini baru buat ni. Kalau tak ada sampai sini je. Ni saya tambah. Ha? Oh, saya tak lagi pendek. Pendek. Apa ni ambil ke mana? Yang ni pergi kedai customer tambah. Oh. Tambah. Ha. So nak bagi dia clean kau tak penuh ada macam-macam benda eh. Saya nak bagi tayar dia clean. Dia pun tak pernah tukar lah. Dah pernah adjust? Tak pernah. Tak pasti sebab orang tu buat kan. Okay.
kelas kering. Kering baru kita jump kiri. Abang dari mana? Masih maju. Masih maju banyak lah dua yang lebih tepat. Ah, dua tak nak buat. Gambar ke kalau abang nak ke ni ambil. Boleh. Baik abang ambil dah. Okey.